Ya, soal Felda Bingram satu hal. Tetapi soal yang harus dilihat ialah bahawa sepatutnya kita telah memperolehi satu keuntungan yang lebih besar. Tetapi akibat daripada apa nama unsur-unsur yang dilihat sebagai satu penyelewengan, sebagai satu kecuaian, ketidakkecekapan dalam pengurusan korporat di Felda itu menyebabkan Felda sudah mengalami pengurangan keuntungan daripada yang sepatutnya diperolehi. Itu satu. Yang keduanya, bila bercakap soal soal aset yang ada kepada Felda, jika dicairkan, maknanya kita ada sebanyak 4. Berapa bilion yang dimaksudkan oleh Datuk Najib. Tapi persoalannya sekarang ni bahawa kita hanya bergantung kepada aset, sedangkan kecairan yang sepatut kita ada telah tidak diuruskan secara yang sebaiknya, seperti mana yang pernah dibangkitkan di dalam Dewan Parlimen sebelum ini, apabila tunai yang sepatutnya ada dalam 4 bilion juga kan, tunai yang sepatutnya ada 4 bilion tiba-tiba hanya tinggal dalam lingkungan 1 bilion lebih sahaja, 1 bilion lebih sahaja, akibat daripada ketidakkecekapan dalam kita menguruskan tunai yang ada kepada Felda. Umpamanya bila disebut bahawa sebahagian itu diguna untuk membeli bangunan baru. Jadi isunya, adakah kita membeli bangunan baru itu dengan menggunakan tunai sepenuhnya, sedangkan sepatutnya kita boleh menggunakan melalui pembelian melalui pinjaman ataupun pinjaman daripada bank, daripada mana-mana institusi keuangan dalam negara kita. Yang keduanya ialah tunai yang sepatutnya ada itu juga ialah tunai yang diambil daripada wang-wang tabungan, wang-wang tabungan yang ditabung oleh peneroka-peneroka. Jadi apabila wang-wang yang ditabung oleh peneroka-peneroka itu telah tidak diuruskan secara yang sebaik-baiknya, maka di sini kita melihat bahawa peneroka mengalami maknanya sepatutnya peneroka mendapat perolehan daripada tunai yang telah pun ditabungkan oleh peneroka, yang kemudiannya digunakan oleh pihak Felda untuk run dia punya bisnes. Patutnya peneroka dapat, tapi peneroka tak dapat ataupun memperolehi kekurangan daripada apa yang sepatutnya. Tetapi kita juga perlu lihat bahawa apabila mereka mengatakan bahawa Felda mendapat ataupun memperoleh keuntungan yang sangat lumayan, tetapi keuntungan yang sangat lumayan itu juga boleh dilihat dalam konteks bagaimana mereka telah melakukan satu penipuan terhadap peneroka-peneroka Felda, seperti mana dalam kes saman yang dibuat oleh peneroka yang akhirnya soal Felda, peguam Felda tak hadir, itu satu persoalan yang lain. Tapi isunya ialah berlaku penipuan grade buah. Penipuan grade buah. Jadi mahkamah sudah memutuskan secara umumnya mengatakan bahawa itu berpihak, walaupun ketidakhadiran peguam Felda itu satu persoalan yang maknanya pengurusan Felda yang tidak cekap. Tetapi isunya sekarang ni bahawa kes tersebut diakhiri dengan bahawa mereka harus dibayar dengan sejumlah yang telah ditetapkan oleh mahkamah akibat kerana berlaku penipuan grade buah. Jadi keuntungan yang diperoleh oleh Felda itu adalah ekoran daripada penipuan ke atas peneroka. Jadi kita harus melihat secara yang menyeluruh dalam isu apa nama untung rugi yang ada dalam Felda. Kerajaan menang. Kerajaan telah menyaman juru tadi tu. So dia macam mengukuhkan lagi bahawa dakwaan kepada mereka tu adalah dakwaan palsu. Ya. Isu dia ialah kerajaan hanya menang atas
isu saman terhadap akhbar keadilan. Tetapi apakah satu penyiasatan telah dilakukan terhadap semua dakwaan-dakwaan yang telah pun dibuat oleh Felda dalam pengurusan-pengurusan keuangan yang perlu dilihat secara yang detail, yang terperinci. Ini memerlukan kepada satu penyiasatan yang harus dibuat oleh pihak polis, oleh SPRM dan juga oleh berbagai-bagai pihak. Tapi ini isu dia yang tidak dilakukan oleh pihak-pihak kerajaan. Jadi kalau sekadar untuk mendakwa bahawa dia menang atas kes saman-saman terhadap suat khabar keadilan, sedangkan apa yang didakwa di dalam kandungan suat khabar keadilan itu tidak dibuat satu siasatan. Menang hanya atas term ataupun kalimah Felda bankrupt. Itu Felda tidak bankrupt. Tetapi soal penyelewengan bagaimana? Ini yang harus dilihat oleh kerajaan, oleh Felda sendiri.